Macam ni control untuk tak marah anak, ya. Eh, marah juga anak, tapi I tak pukul sangat kot. I tak suka. I rasa macam anak I rasa kalau I cakap dia baik-baik and I dengan dia je, dia akan dengar. Daripada kalau orang ada, nanti dia macam akan buat perangai, buat mengamuk kan. So kalau dia ada masalah ke apa ke, kalau nak tantrums ke, I akan tarik dia dekat tempat yang tak ada orang. I akan sit down and cakap dengan dia, and I akan macam, please janganlah buat macam ni, nanti kan orang tak suka you, please okay, sorry okay, I minta maaf. I minta maaf, I suruh dia change. Tapi I ada problem juga sometimes bila I nak dia dengar cakap I, dia tak dengar. Faham tak? But I guess kids being kids lah, macam sometimes dia akan dengar, sometimes dia tak dengar. Kita dah besar ni pun kadang-kadang tak dengar cakap mak bapak juga kan. So kena be patient lah about that. Kena tahu yang kalau I selalu setiap nak marah je, I akan ingat macam kalau I marah dia ni, dia akan tak suka I or takut dengan I. Because I grew up, I hidup dalam ketakutan. Everything yang apa yang I nak buat, I takut. I takut mak I marah, I takut nanti orang judge, I takut je. So I benci sangat perasaan tu. So I tak nak anak I takut dengan I. Ha, macam tu. Kalau dia nak takut, dia tengok orang bapak dia lah. Sebab bapak dia memang garang. Panjang kan cerita pasal anak. Jeragat, bukan jerawat. Jeragat tu apa? Jeragat. Okay, jerawat is acne. Jeragat, I tak ada. I think I tak ada. Tak, I tak pernah break out. Hai Kak Eri, ada tak? Oh my god. Baby, jangan. Baby, jangan tengok. You boleh keluar dari live I sekarang. Jangan tengok live I. Okay lah. Kalau dia tengok, I tak nak live. Kalau Fariski Anwar is watching, I don't want to live. I'll drive ke nanti. Maksudnya nanti? Apa tu? I absolutely love you and your content. Could you kindly stand up and... No. Why you want me to stand up and show my 360 outfit? Kalau I tak kisah, boleh share ke Cost London. Untuk cost dia different treatment, ada different harga. Tapi yang L ambil tu, dia macam satu session tu dalam 1000 lebih macam tu. Supplement Swiss tu betul-betul okey ke L? This is my supplement. I tak tahu okey ke tak. I tak tahu sebab I rasa macam supplement ni is so hard to see it works overnight. Dia macam you makan je, you percaya yang supplement ni macam makan sayur. You tak tahu betul ke, betul-betul masuk ke vitamin dalam sayur tu. Tapi you makan sebab itu benda tu sihat kan. Same like supplement. Supplement ni you know dia boleh membantu badan you, so you just makan je, you consume je. Selagi dia tak ada memudaratkan badan you ataupun tukar hormon you. And kalau I nak cakap consult dengan doktor pun, it's so cliche. You nak consult dengan siapa kan? I macam I tak faham bila orang cakap, oh please consult with your doctor. Not everyone has their own doctor, right? Kalau you tanya dekat doktor dekat social media pun, mesti orang kata, oh you boleh berjumpa dengan doktor you. I don't have. Sampai buatkan I fikir, oh I kena ada personal doctor ke that I can ask skincare ni sesuai ke, supplement ni sesuai ke. I seriously I don't know. I jumpa doktor bila I betul-betul sakit nak mati je. Kalau tak, I memang tak jumpa doktor sebab I takut. So I tak tahu nak tanya siapa. It's just that I baca review memang ni yang orang selalu makan and it's halal. InsyaAllah ada vitamin. And doktor anak yang cakap it's good to take vitamin D. Bukan vitamin C, okay? Vitamin D. Itu untuk your health, your energy, everything. Vitamin D ni is really important. I pun google, yes, vitamin D memang important. So that's why collagen ni macam gedik-gedik lah nak cantik sebab dah nak 30 tahun kan. So you just ambil lah sebab makin lama badan kita dah tak produce collagen kan, dah makin kurang. So I just ambil collagen tu. I macam sembang macam laju sangat kan. Hehe.
Waalaikumsalam. Budak baru nak belajar fasa tantrum. I rasa tantrums ni, okay, kenapa, I rasa lah, kenapa orang kata kalau budak-budak dia naughty, dia banyak tantrum, esok besar dia mesti baik. Because budak-budak yang tantrum sejak kecil ni, dia dah pandai handle situation diri dia. Macam kalau dia marah, dia buat benda ni, apa yang orang lain cakap, I'm not good ke apa ke, or macam ni nak handle diri dia, macam ni nak bagi dia calm semua. That's why you kena pandai tackle budak yang tantrum. Tapi kalau budak kecil-kecil ni banyak tantrums, you lagi jauhkan dia macam, marahlah, nangis-nangis-nangis lah, pergi dalam bilik tu, nangis-nangis-nangis lah. Kalau buat perangai macam ni, tak payah ikut bla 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 bla. So sampai ke besar dia akan perangai kepala dia. Dia tahu kalau dia nak keluar dari masalah dia, marah-marah je lah. Nanti mesti orang suruh, kau belah daripada sini sekarang kalau nak marah-marah. So you boleh belah, faham tak? So that's why kalau orang yang tengah marah, tengah tantrums ni, you tak boleh bagi dia pergi. You kena duduk dengan dia and let it out, faham tak? Kadang-kadang orang yang marah atau kids yang tantrum ni sebab dia tak reti cakap. Jadi bila dia tak reti cakap, dia akan marah sampai orang akan tanya, oh dia boleh cool down sendiri ke marahan dia tu. Sama macam kita, walaupun kita macam kita marah, lepas tu orang cakap kenapa ni, tapi mulut kita macam tak keluar, so kita akan keep on marah sampai satu point yang kita boleh macam, awak lah, kenapa awak kantoi selalu gaduh dengan suami. Something like that lah. Macam tu lah. Setengah orang dia macam susah nak luahkan kemarahan dia.